marketable securities. So for the cash and marketable securities, you will learn the cash management and marketable securities management. So for the cash and marketable securities, it were placed in the balance sheet specifically under current asset. Okay, so now in this topic, chapter 6, we will discuss on these two items, cash and marketable securities. In chapter 5, generally we talk about the current asset and current liability and little bit on how company will finance its asset that consists of current asset and fixed asset. Itu yang kita baca dalam chapter 5. Okay. So now this is the cash management. Okay, the cash management. The cash reserve provide margin of safety. For the cash management, again, cash management, you tengok dekat balance sheet in the cash side. Dekat situ. Okay, the cash reserve provide margin of safety against technical insolvency, such as inability to meet current or maturing obligation. Investment in cash reserve to maintain certain level of liquidity involve a risk-return trade-off. High investment in cash will lead to lower risk of insolvency and also lower return. Therefore, the goal is to minimize the level of cash reserve while maintaining adequate level of liquidity. So, it is said that in a company position, okay, the company definitely should have the cash. Okay, macam kita pun for the individu, kita memang kena ada cash. Okay, cash tak termasuk, bukan maksudnya cash tu duit dalam poket you. Okay, duit yang ada di dalam bank, dalam saving account, and that also we consider as the cash. Okay. So, kenapa kita kena ada cash? Okay, because in the time of difficulty, kalau tiba-tiba ada emergency cases or whatsoever, we can use that cash for to save our position lah. Okay, then dia kata kat situ, the importance of managing cash okay. So dia kata kat situ, dia kata investment in cash reserve to maintain certain level of liquidity. So kalau you perasan kan, ayat dia akan guna adalah ayat investment macam tu kan. So because again, when we talk about investment, whatever we do with the hope that it will provide benefit or it will provide return, that what we call as investment. Okay, so kenapa dekat sini dia kata managing cash, okay, the managing cash by a firm also considered as management. Okay, because saya rasa saya ada masalah dengan draw ni lah. Setiap kali nak buat ni kan mesti dia akan jadi hang. Ni okey pula. Saya tak boleh nak draw dah. Fikir cuba lagi kan, ni boleh tapi nanti kejap lagi dia akan jadi hang balik. Okay ni. Cash. Okay, tadi I kata kenapa dan cash pun, okay, management in why cash management is considered as investment. Okay, because the company, what are the objective of company holding cash? Okay, company holding cash untuk mengelakkan ataupun untuk memudahkan dia berlaku apabila ada pembayaran and so on. And then that with that intention or with that objective, we consider it as the investment. So again, sekarang ni dalam pemikiran kita, jangan you rasa macam beli saham itu sahaja adalah investment. No. So actually apa saja yang kita buat dengan expectation benda itu akan memberi return, itu adalah kita punya pelaburan. That's why kalau you perasan orang tua-tua kan, orang tua-tua kenapa dia selalu cakap, anak-anak ni adalah pelaburan kita di hari tua. Orang tua-tua dia selalu cakap, tak apa, anak ni rezeki, anak ni adalah pelaburan.
Because we believe that uh, anak tu nanti kita akan dapat benefit in the future, sama ada anak tu akan bagi kemudahan kita di dunia ataupun anak tu nanti yang akan mendoakan kita dekat akhirat nanti. Okay, so anything that we do itu kita panggil sebagai investment. Tu yang dicakap dekat situ ni lah, investment in cash to maintain certain level of liquidity. So dia kata kalau cash ni penting untuk company ada, because cash ni boleh mengelakkan ataupun boleh membantu company lah in the time of difficulty. But then too much cash in company position akan bagi pulangan yang sedikit kepada syarikat itu. Okay, why we said so? Because as you can see here, so instead of macam cash lah, contoh kalau kita contoh sahaja, bukan betul So contohlah kalau macam saya punya dalam account bank saya ada 50,000 kan. So 50,000 duduk dekat situ kan. So that is my cash. So I tak guna, it seems something like it become the idle money. Kan duit tu tadi kalau duduk kat saving account, tengok bulan-bulan dapatlah return RM5, sebulan RM3. Dengan 50,000 tu cuma dapat RM5 macam tu je. So, it's better for me instead of gunakan cash yang 50,000 tu lagi bagus, lagi faedahnya. Cuba you bagi idea sikit, 50,000 yang ada dalam bank tu apa yang perlu saya buat? Selain daripada saya letak dia dalam bank, dalam tabung haji tu ada. Saya letak dia dalam saving account. ASB. Letak dalam, baguslah kan, daripada letak dekat situ elok saya letak dalam ASP. Sebab dia punya return ni because saving account kita adalah sedikit sahaja. Okay. Lepas tu pula daripada letak je dekat situ, eloklah kita beli benda-benda lain. Okay, beli benda-benda lain. Contohnya macam 50,000 kalau ada, sebab hari tu ada dekat sebelah husband saya Kelantan, ada orang nak beli tanah, nak jual tanah masa tu kan, nak jual tanah 30,000 je kan. Tapi masa tu elok ada 50,000 tu beli tanah, macam tu kan. Tapi kena tu yang dia kata dekat situ, dia kata kalau ada cash ni, dia kata mana dah ni tadi. Okay, it say that investment in cash maintain certain level of liquidity. Tapi kalau saya beli tanah 30,000, daripada 50,000, so dah kurang lah duit kan. Maksudnya saya akan jadi less liquid. Macam tu. Okay. So dia kata cash management. For the cash management, it provide margin of safety, which is liquidity. So whatever it is, kita perlu ada cash lah. Macam for me myself, macam just share with you lah, bukan nak bagi tahu. Macam saya agak kedekut, serious talk. Nak beli barang ke apa ke memang saya akan tak beli. Macam tudung ke apa ke saya akan beli yang murah-murah. But my husband, we are different personality. Husband saya memang dia adalah lavish punya orang. Dia akan sanggup beli kasut yang harga 2-3 ribu, yang apa nama tak kasut tu, apa benda Red Wing ke apa benda tak apa kan. Dia boleh beli kasut, but for me kasut buat apa kita pakai kat kaki je kan. Beli barang anak-anak pun mahal, beli baju jersey, beli untuk anak pakai kat rumah sampai RM70. For me it is quite a waste. Tapi bagi dia, kalau tak pakai benda tu, itu adalah, orang kata apa, itu adalah kita tak pakai, kita tak merasa macam tu. Tapi bagi dia, dia punya happiness dia, kegembiraan dia adalah bila dia membelanjakan duit. But for me myself, my happiness bila I tengok duit dalam akaun saya ada duit, ada duit lah, ada duit. Kalau dalam akaun saya ada kurang beberapa figure tu, saya akan rasa macam tak ada duit. Macam tu. So nak kata macam tu juga dengan company. For the company, dia ada certain company, dia akan prefer ada cash yang banyak because for them, bila dia ada cash yang banyak ni, dia rasa itu adalah security. But some firm, dia suka beli aset dengan cash yang dia ada tu. Macam tu. Okay. So dia kata sini, tapi kita kena tahulah kalau ada banyak sangat cash pun tak bagus juga sebenarnya. Macam duit tu tak bergerak. So dia kata, the cash management provide margin of stability liquidity to meet current obligation. Enough cash must be on hand to meet the disbursement need that arise in the course of doing business. So for the cash with return thereof low risk or return.
So objective to minimize the level of cash to maintain adequate of liquidity. So dia kata kalau kita terlalu banyak sangat cash dalam akaun pun sebenarnya tak bagus. Walaupun dia kata ada banyak duit dalam akaun ni kita akan high liquidate, tapi kita tahu kita akan dapat adalah masa kita punya disadvantage kita adalah kita tidak dapat keuntungan yang maksimum. So we need to manage our cash effectively. So what are the reason of holding cash? So the reason of holding cash adalah for transaction purpose. Transaction purpose, tak ada. So the transaction purpose, beli cash ni untuk transaction, untuk kegunaan hari-hari lah. Okay, yang company bayar cash tu perlukan untuk bayar rental fees, lepas tu untuk bayar utilities. This is the transaction, the holding cash ni for pay all the normal transaction yang dia selalu bayar. And then the second reason of holding cash due to the precautionary purpose. To the precautionary purpose, emergency purpose. Okay, emergency purpose ini kita panggil sebagai duit kita kena simpan cash ni untuk emergency lah. Okay, kalau ada jadi apa-apa, so kena ada duit tu. Contohnya macam kalau construction kan, bahagian construction orang kerja site ke apa, diorang akan ada duit petty cash. Okay, petty cash tu kadang-kadang kalau petty cash ni macam kalau buat site. Padahal kalau nak buat jalan, you biasa tengok orang buat jalan kan. Orang buat jalan tu, diorang dah order awal-awal dah premix. Dia dah order awal-awal dah batu ke apa, I tak tahulah nama tu kan. Dia dah order awal-awal dah benda tu. But the supervisor still need to hold cash. Sebab apa company kena bagi supervisor the cash? Because sometimes when they do drilling, dia nak correct tanah dalam, nak buat jalan ni kan kita kena correct. Kita punya apa namanya tu, jalan tar tu kan, nak betulkan dia tu kena correct jalan tar tu. And then sometimes when they do so, dia akan terkena pipe air tau. Sebab kita punya pipe air ke apa ke dia ada dekat bawah tanah ni. Kadang-kadang bila diorang nak repair jalan, dia akan terpecahkan pipe air tersebut. Okay. Lepas tu tak pasal-pasal dia dah pecah pipe air, kena panggil orang SMMB. SMMB pun lambat datang. So kena panggil lah pula orang yang ada expert on that. So kena ada cash lah. So maksudnya bila benda-benda macam tu lah, bila ada emergency case, that one of the reason why company need to hold a cash. The third one is the speculative motif. Okay, for the speculative motif, this is to take advantage of any bargain that may arise. Okay, speculative ni macam kalau ada diskaun lah. Okay, dia contoh macam ni. Kalau you biasa tengok tak, kalau kedai buat offer kan, beli satu harga RM5, beli dua harga RM10, beli tiga harga RM13. Kalau beli 5 harga RM20. Contoh macam tu. So kita kalau macam setakat RM5, RM20 apa, kita tak ada rasa sangat beban tu. But how about if it cost 1,000? Apa orang kata 100,000, 20,000, 30,000. Let's say kata kalau kita, dia ada certain tu contoh yang paling itu kata, okay, kalau bayar sekarang, kalau beli sekarang, bayar sekarang akan dapat diskaun 15%. Okay, kalau beli barang tu 100,000, 15% adalah sebanyak penjimatan 15,000. Okay, so in order to grab that opportunity, the company need to have cash lah. Okay, so dia kata daripada beli, benda tu kita nak pakai juga. Okay, nak pakai juga kan. Selalunya kita akan beli secara, company akan beli secara runcit, sikit. Tapi sekarang ni ada supplier ada buat offer, beli sekarang and then bayar secara cash akan dapat rebate 15,000. Itu maksud dia adalah speculative purpose. Okay, and then kita kat situ lagi dia kata for the compensating balance. For the compensating balance, hell advance to compensate for service that bank perform for the firm. So compensating balance ni ada, okay, if you still remember, dalam cash budget hari tu kita ada buat, I share with you cash budget. Okay, dalam cash budget ni kita ada satu, okay, dekat sini minimum cash balance. Kalau you remember, yang ni kan minimum cash balance. So that means each company they need to park some
minimum balance lah reserve. Uh, Apply dalam kita punya personal finance Dalam bank, you boleh tak keluarkan semua duit dalam bank? I nak tanya. Dalam account. Tak, madam. Tak boleh kan? Kita memang tak boleh nak keluarkan. Kita kena tinggal minimum berapa ringgit? RM10 macam tu kan? So that is our minimum cash balance. Untuk company pula, takkanlah dia punya RM10 je. Dia mestilah ada certain amount lah yang dia kena letak as the minimum balance. Okay, so that several objective or several reason of holding cash by the firm. Okay. Now, basic cash management strategy. So for the cash management strategy, kita tengok nak manage duit kita ni, dia kata bila kita bagi hutang dekat orang, sell good on credit. Okay, bila kita jual hutang dekat orang, seboleh-bolehnya we need to try to collect it as fast as possible. Bagi hutang dekat orang, kena cepat-cepat bayar. Because of what? We afraid that orang tu bila dia tak bila lambat-lambat hutang bayar, lama-lama nanti dia punya ability to pay dia akan semakin berkurang. Okay, sebab tu it is said here, kalau cara untuk manage kita punya cash, okay, bagi duit dekat hutang, secepat-cepatnya kita nak collect. Jual yang kita jual secara hutang tu nak collect, nak dapatkan cash secepatnya. But then bila kita beli barang secara hutang, this is when we sell good. Okay, this is bila kita ada kena-mengena dengan sales. Okay, yang kat sini. Okay, yang ni pula bila kita buy good on credit, that involve with the purchase. Okay, bila kita buy good on credit, seboleh-bolehnya kita bayarlah hutang itu lambat. Because of what? Dia kata selagi you boleh drag hutang, selagi itulah kita bayar lambat sebab cash yang kita ada, kita boleh buat untuk benda lain. But then, even if it is so, dia kata jangan terlalu lambat sangat sebab nanti jangan effect kita punya credit rating. Credit rating maksudnya sampai masa tu kita kena bayar. Bukannya macam ni kalau nak buat ini ada orang bagi tahu lah, but I'm not apply to myself. Dia kata kalau nak buat ASB, contoh for the personal finance, dia kata kalau nak buat ASB loan, elok kita buat, jangan ambil ASB loan tu 5 tahun, 10 tahun. Dia kata boleh tarik lagi panjang, lagi bagus. Lama mana yang kita boleh buat hutang. Kalau hutang tu kita boleh tarik sampai 20 tahun, buat 20 tahun. Dia kata sebab apa? Sebabnya nanti kita punya komitmen, monthly payment tu akan jadi rendah. This is what they say lah. Ada serta-serta orang ajar. Okay. Tapi it depend lah. But for me kalau nak berhutang ASB loan tu, I tak nak lah sampai 15 tahun, 20 tahun kan. Because lagi tinggi kita tarik kita punya hutang, I mean in terms of the tenure, the longer tenure that you take, lagi tinggi interest you kena bayar. Yang tu kita kena tengok jugalah. Okay, tapi bila cakap satu dia kata, okay tak apa, interest bayar rendah je. ASB bagi dividen tinggi lah, bla bla bla, banyak pula dia orang punya. Okay. So macam itulah dia kata sistem hutang dan bila sistem kita nak membayar hutang. Kalau boleh bayar hutang lambat-lambat, kita nak kutip hutang dengan orang cepat-cepat. Macam tu. Lepas tu dia kata lagi kat sini, turn over inventory as quickly as possible but avoiding stock out. So in terms of managing inventory pula. Inventory adalah kita punya materials kan. So kalau boleh stok yang kita ada ni, stok ada, cepat-cepat kita kena convert that stock into sales. Cepat-cepat kita jadikan dia sebagai kita punya jualan. But then even so dia kata kena realistik lah. Janganlah bila kita nak jual kita punya stok tu sampai kita pun dah tak ada dah kita punya safety stock tu tak ada. So nanti dalam chapter 7 kita akan belajar lah how to manage inventory. Then dia kata kat sini cash management, efficient cash management. Apa bulat ni memang ada ni.
So cash management, efficient cash management dia kata determine operating cycle. Okay, determine operating cycle, the lag time between the purchase of raw material and cash receipt from sales of receivable. So yang ni dia kata cash management you kena tahu berapakah tempoh start daripada kita beli barang raw material kita sampailah kita jadikan dia daripada kita beli barang tu from the moment that you purchase sampailah the moment you akan jual, berapa lama tempoh dia. Okay, whether it takes 40, it take 60 days daripada tempoh kita beli sampai kita nak jual, ataupun it take 190 days, ataupun dia ambil tempoh sampai berapa tempoh. Kalau 60 days ni 2 bulan kan, 190 days ni 6 bulan lebih, ataupun dia ambil tempoh dalam 90 days 3 bulan. Okay, so you nak tengok daripada you beli barang sampai you jual, berapa lama tempoh dia. So for the rule of thumb, operating cycle lagi cepat lagi bagus lah. Okay, so kita tak ada calculation dalam ni tak ada calculation, cuma you kena tahu je lah benda ni apa. Then the second one, determine the cash cycle, the lag time between the cash payment of purchase and cash receipt. Okay, yang ni pula, ini start from the day yang you beli sampai you jual. Determine cash cycle ni pula, yang ni apa? Ini adalah start daripada you bayar sampailah you akan dapat duit tu. Okay, ini adalah start daripada we paid duit sampailah kita akan receive duit tu. Berapakah tempoh dia? So the firm we try to get as shorter as it could lah. Daripada kita keluarkan duit, kita nak cepat-cepat dapat duit. And then the last one is minimum operating cash. Minimum operating cash, the amount of cash that need to be held to avoid any shortage. So minimum operating cash, this is like kita punya apa tu, cash reserve lah. Berapa minimum yang kita kena ada duit dalam kita punya bank kita berapa. Okay, the last one is marketable securities. Marketable securities ni ada dekat sini. Okay, boleh ke? Nak break dulu ke?